Bang, sekali duduk tengah laut macam ni bang, orang cakap bawa tenang dia ambil lagi bang. Dengan kesempatan Kuala Lumpur yang kita menghadapi setiap hari, tapi bila sampai di cakap di tepi laut dia, di keliling pulau-pulau ni rasa macam tenang dia, memberi kita satu energi yang baru bang. 20 tahun yang lalu buat. Memang inilah kehidupan. Banyak. Yang mana 3 bulan, 4 bulan berada di lautan. Ya. Hari ni okey lah, masih nampak daratan. Kalau sebelum ni kita di berhampiran dengan Pulau Spratly, memang tak ada lah nak nampak pulau. Itu memang lah bang, laut tu laut luas bang. Tapi di sini hari ini perairan Pulau Besar kan? Yang besar. Di sana tu adalah Jeti nelayan Pantai Jadi Siring. yang Jeti Nelayan Pantai Siring. Pantai Siring. Pantai Siring ni pun best tau. Ya, antara popular bang, pelancongan antara popular di negeri Melaka. So banyak rata-rata sini daripada negara luar, rakyat Malaysia sekarang daripada luar, Kedah, Kelantan, Penang, Johor, mana kalau tinggal ke Melaka, mereka akan singgah ke sini. Sebab apa? Kerana ada pergi besar, ada yang buat aktiviti mancing, bawa family, Asam pedas dia ada makan asam pedas, dan mereka duduk di kelong-kelong ni untuk layan mancing. Tapi satulah kerajaan negeri, dia kena besarkan jalan tu. Jam. Parking tak cukup, dia kena tambah lagi, dia kena ambil lagi tanah-tanah. Saya rasa jalan tu ada perancangan kerajaan tu. Kerajaan mesti nampak. Bila makin ramai pelancong akan datang ke negeri Melaka, saya tak tahu makin bertambah, kerajaan dah nampak permasalahan jalan raya ni. Kena segerakan. Cuma kita kena segerakan lah, kan. Kita kerajaan yang berkuasa ni segerakan cari alternatif yang lebih baik untuk supaya Kata aku dah ketagih tau sini. Aku dah ketagih sini. Ya bang. Dah 3-4 kali dah ni. Tadi kita makan makanan dia sedap. Alhamdulillah. Itu tadi jodoh dia dekat tu. Itulah. Tapi bang, bila tengok dari sudut pantai, tengok bandar Melaka, Allah. Tak bertanya macam New York lah. New York. Bangunan kembar tu bang. Oh, tuan matahari, Allah, Masya Allah. Nak kata Tuhan. Oi, sunset. Allah, sunset tak boleh beli dengan nilai bilion-bilion. Banyak harga tau. Dan begitu juga kita datang hari ni nak memberitahu kepada orang Melaka, saya dengan abang saya datang sini untuk Mancing. Itu Kita nampak kelong tu. Kita nampak kelong tu. Itu aktiviti. Aktiviti kena ada mancing. Okey, tengok pulau, jalan kat pulau besar tu kena ada. Tapi masih sama bang. Kita pun datang sini nak beri manfaat pada orang Melaka. Macam mana tu? Maknanya nak beri manfaat pada orang Melaka, apa manfaat pada orang Melaka? Kita datang bawa kita punya produk, iaitu kita nak berikan manfaat kepada orang Melaka yang mana memerlukan. Bekal lah bro. Quanta water. Quanta water ni banyak kan orang Melaka tak tahu lagi. Tapi alhamdulillah, kan bila kita sampai ke Melaka, kita jumpa sahabat kita, cikgu. Bila cikgu dah kenal Quanta water, cikgu tahu di mana sahih dia, kekuatan Quanta water ni. Dan hari ni Quanta water ada di Melaka. Dan kebelakangan ni dah banyaklah sahabat-sahabat beliau yang beliau dah bantu dengan minum Quanta water ni, yang mana kita tengok pada awalnya begitu lemah, tak sihat, kadang-kadang sakit lama sangat. Bila mereka dah cuba Quanta water, semput asma, nampak energi mereka makin berubah, pergi ke arah lebih baik. Asmanya alhamdulillah. So mungkin yang setengah lagi, banyak lagi orang Melaka tak tahu. So hari ni kita hantar, kita datang ke Melaka, kita nak bantu orang Melaka. Mana yang tak sihat bagi sihat. Kan? Memang sihat datang pada Allah, tapi usahanya, perantaranya confirm. Kalau Allah izinkan, apa pun jadi. Kita buat Quanta water ni bang. Terang sikit Quanta water ni, apa kelebihannya bang? Nak tahu kelebihan ke kenapa dia diwujudkan? Kenapa dia wujudkan tu lebih baik bang? Itu lebih baik bang. Hari ini satu perdebatan yang cantik apabila keluar dalam sinar harian. Dia punya tu macam tak lagi. Kenapa orang mendapat penyakit buah pinggang akibat daripada makan suplemen? Hot news ni hari. Banyak. Jadi sebenarnya benda ni telah kita perkatakan dulu bahawa ubat ni sepatutnya menjadi ubat. Ubat ni tak sepatutnya ada side effect. Jadi kalau kita tengok Quanta ni, dia cuma air, semata-mata air putih, air bersih. Kita tengok Tidak ada kita campur apa-apa pun. Tak ada kita campur apa-apa. Memang tak ada campuran apa-apa. Betul. Tapi dalam sains ni kita tahulah bahawa sains ni kalau kita belajar di sekolah dulu kan, dia ada kimia, dia ada biologi, dia ada fizik. Jadi bercakap tentang biologi ni adalah tubuh lah. Dan dalam tubuh tu ada unsur kimia, ada unsur fizik. Jadi hari ni
ubatan suplemen ini dijadikan dalam bentuk kimia. Faham? Yang mana tumbuh-tumbuhan itu sendiri dibina daripada unsur-unsur molekul kimia. Faham? Jadi untuk menambah perbaikan dia tu, dia tambahkan unsur kimia. Jadi apa yang kita buat di sini, kita melakukan satu perubahan. Ya. Apabila kita menggunakan kaedah fizik untuk menjadikan ia sebagai satu suplemen, sebagai ubat. Faham? Ya. Jadi itulah yang mengherankan, menakjubkan kalau banyak testimoni tu. Tak, benda ni mengejutkan saya juga bila saya nampak satu hamba Allah ni ya, datang dengan keadaan memang tak ada harapan. Tapi bila dia dia dikenalkan dengan kota-kota ni, hari ni dia datang dengan penuh harapan, dengan penuh orang cakap bersyukur. Sakit Dengan, betul. abang bayangkan kanser hati, saraf hati, kencing manis, darah tinggi, kan, kulit sampai jadi hitam. Nah, memang tak ada harapan. Siapa pun tak tengok tak ada Tapi harapan. yang di sini, yang di Pantai Siring ni, Di Pantai yang Siring banyak ni, kita jumpa tu, dia yang cuma asma. asma teruk bertahun-tahun. Ha. Berjalan merasa lelah, apatah lagi nak buat kerja. Jalan pun lelah. Tapi hari ni tak tengok dia. Wah. Dia siapa dia cakap masa baru lepas kena gas. Kan bila asma kan mesti kena gas. Tapi dia rasa bila minum air dia macam baru kena gas. Dah makin nampak dah buka balik dia punya elang-elang dia yang sumbat ke apa, laluan-laluan yang sumbat. Nampak macam dah buka laluan udara, oksigen tu dah makin masuk. Dah makin keluar masuk begitu mudah. Alhamdulillah lah bang. Di situ satu yang menakjubkan saya juga ada Melaka ni. Yalah, itulah satu konsep yang mana sebelum ni daripada tumbuh-tumbuhan tu diambilkan unsur-unsur kimia. Tapi apa yang dilakukan oleh Quanta adalah kita ambil daripada sudut fizik. Sudut fizik itu macam mana? Bahawa kita tahu bahawa setiap benda, setiap unsur, setiap tumbuhan dia terbina daripada molekul. Dan molekul tu terbina daripada atom. Kalau dengar atom ni kita ingat Hiroshima tak? Yalah betul lah. Kemudian dalam atom sebenarnya, kalau kita tengok hari ni, dia kata ada tenaga nuklear. Tapi dalam ni benar nuklear. Dia dipanggil nukleus. Nukleus. Nukleus sebenarnya adalah satu unsur yang memang terdapatnya satu tenaga percuma. Tenaga percuma sebenarnya setiap benda tu dia ada tenaga dia sendiri. Dia ada gelombang frekuensi. Dia ada macam the micro amp punya current lah. Kita kena ambil bagi contoh lah kan. Ya. Jadi daripada situlah yang setiap unsur ni dia memiliki nukleus energi yang tidak sama kekuatan dia. Tenaga dia tak sama. Jadi itulah unsur-unsur yang kita ambil, kita copy sebenarnya. Daripada tu kita simpan sebagai intrinsic data dan simpan dalam, kita panggil apa? Yang microchip Kecil. microchip. Okey, kita simpan 3000 tenaga tu, daripada 3000 unsur tu, tenaga-tenaga tu simpan dalam microchip. Kemudian kita bina transmitter. Dan transmitter daripada 3000 tenaga itulah yang kita transmitkan atau pancarkan ke dalam air yang putih bersih ni lah. Itu sebab tapi kita tak tulis macam-macam, kita overclaim kan masalah juga kan. Betul. Jadi dalam air yang bersih ni kita transmitkan dia. Jadi kita tak campur apa-apa. Betul lah bila orang kawan saya yang minum air Quanta Water, dia kata, "Bok, aku sekarang ni dulu nak bangun pagi nak buang air besar nak pun susah. Sekarang buang air besar pagi senang, sebab aku minum dia segelas je, aku dah mula rasa nak plus. Okey, plus tu pun senang tak macam dulu. So energi aku pun rasa macam pagi aku keluar kerja aku boleh bertahan sampai bulan puasa pun sama. Aku puasa aku tak rasa haus, aku tak rasa penat. Tapi Okey, memang kenapa lah. terjadi begitu? Kerana apa yang terdapat 3000 tenaga tu dia adalah tumbuhan yang mana tumbuhan ni biasanya makanan lah kan. Yalah betul lah. Dan kalau kita tengok tumbuhan ni, kita kata beras pun tumbuhan juga. Dalam kalau buat kajian-kajian di kita saintifik, kita tahu yang PSP polysaccharide peptide itu terhasil daripada beras. Oh iya ke? Jadi itulah antara unsur-unsurnya benda ni makanan. Jadi makanan, tumbuhan pun makanan. Jadi makanan, zat makanan, mineral, zat-zat galian yang ada dalam tu, itulah tenaga-tenaga unsur yang kita pancarkan di sini. Jadi tak heranlah kalau orang bila dia ambil air ni, dia rasa badan dia cukup tenaga. Sebab dia cukup zat makanan, cukup mineral, cukup vitamin. Sebenarnya kita berikan itu saja, cuma dalam unsur yang lain. Kalau dalam badan tu, bila kita makan satu nasi ke apa ke, dia bertukar kepada pecahan kimia dan dia bertukar juga kepada tenaga elektrik. Kalau tidak, macam neuron untuk menghasilkan tenaga dalam badan tu berlaku. Dulu masa saya minum air ni bang kan, saya selalu angin kat sini kan. Bila dah minum air ni
buah pinggang rasa sedap-sedap, pinggang sedap. Ini terselah-selah ni angin keluar, daripada keluar rasa selesa. Dan tak ada lagi tak ada dah. Asyik sekali datang bila kita minum balik dia pecah balik angin-angin kat dalam tu sebab sumbat kat dalam. Sebab apa? Sebab orang yang sihat ni memang saya tahu minum pun tak boleh over. Pagi sekali, mungkin nak tidur sejam sekali. Tapi orang yang sakit, yang tengah sakit, perlukan 1 botol 1 hari untuk permulaan. Tu saya tahu. Tapi buat jangan lupa kita di tengah laut. Dan laut ada apa? Yang laut ada ikan, karam semua. Ikan dengan air masin mana? Ya betul. Air masin pun sebenarnya tu tenaga juga. Oh ya ke? Itu adalah bahan galian juga. Oh ya. Badan memerlukan garam. Apa lagi ikan buat protein. Betul. So protein ikan yang kita ambil tu, itu sebab dia cukup. Faham? Alhamdulillah lah. Maknanya Kota Water ni memang orang cakap betul, harga pun memang mampu milik. Semua orang mampu milik, tapi kau kuat di dalam tu tak sama dengan harga di luar. Saya rasa bukan soal harga lah. Bukan soal harga. Kalau dah kita dengarkan selalu orang buat operation, Ya. berubat sana berubat sini, Yalah. habis berpuluh-puluh Yalah. ribu. Jadi apa salahnya mencuba? Ya betul. Dapatkan 4 kotak, 12 botol. Satu kotak kita 1 botol kan? Satu kotak Ada satu kotak kita 3 tiga. botol, Ada 3 botol. Dia dapatkan 4 botol. Cuba dulu. Ya, tengok ada perubahan ke tidak. Betul. Tapi janganlah beli kemudian tak minum. Tak, jangan. Sebab kita tujuan kita pun nak membantu orang sihat. Sebab Itu air ni, matlamat kita. sebab air ni tak ada pantang. Tak ada pantang satu je pada orang yang tak minum air. Orang yang tak minum tak payah minum air saya air kontan ni. Tapi ingat cuba minum Bila korang minum, korang habiskan. Kalau orang 4 kotak, korang habiskan 4 kotak, di situ korang boleh nampak. Sebelum minum dan selepas minum. Siapa yang pergi hospital selalu ambil setiap bulan data kesihatan anda minum dulu, nanti anda tengok sebelum anda minum dan selepas anda minum apa yang result akan keluar yang doktor akan bagi. Dia orang cakap mahal. Dia orang cakap mahal. Itulah. Tapi tak perlu sebenarnya. Air ni cuma minum pertama 2 gelas. Minum 2 gelas, lepas tu 1 hari cuba ambil 2 ke 4 cawan. Cukup. Biarlah kita sebab kita baru botol ni besar. Jadi kita akan cuba untuk dia friendly user lah. Yes. Tapi kalau macam ni pun orang tak ambil kesempatan, jadi buat apa kita nak buat kerja kecil, kita sabar dulu lah ya. Ya. Tapi apa pun saya harap orang Melaka, orang Melaka masih ada di bumi Melaka ni supaya cuba Kota Water dan mendapatkan Kota Water. Tengok apa perubahan anda sebelum anda mengenali Kota Water dan selepas anda kenal Kota Water. Okey. Seterusnya, jangan risau, di sini kami punya pembekal terbesar iaitu sahabat saya, cikgu. Dan nanti saya akan bagi alamat nombor telefonnya. So kalau orang yang terdekat-dekat di Melaka dan seluruh Melaka ni bertelefon dia. So apa-apa pun pengurusan sahabat saya boleh uruskan, insya-Allah. Okey. Salam sayang, salam taat pada satu, salam daripada Kuanta, terbaik untuk anda.